Okay, mari kita tengok pada iPad ni dia boleh on window dan dia boleh buka Windows punya browser, dan kita boleh menggunakan iPad untuk extendkan monitor. Okay, so bagaimana caranya nak extendkan daripada laptop Windows kita, jadikan iPad ni sebagai extend monitor. Okay, cara dia cukup mudah. Step yang pertama. Okay, tapi sebelum tu jangan lupa like dan subscribe, right? Okay, step yang pertama, anda pergi kepada laptop window anda, okay, ataupun desktop. Anda type saja Splashtop wire display. Yang ini nanti saya akan tunjukkan pada link description di bawah lah. Okay, saya akan bagi dia punya link. Anda boleh buka ni. Bila once anda buka untuk Splashtop wire extend XDisplay ni, anda akan nampak lah yang ini. So anda boleh gunakan sama ada untuk Mac ataupun untuk Windows. So untuk Windows saya ambil yang PC ni untuk yang Windows. So once bila anda download dan anda installkan Splashtop wire display ni, okay, kemudian pada iPad ni saya sabut dululah. Dia kena sambung wire. So pada iPad anda, pergi kepada App Store. Okay, pergi kepada App Store, type Splashtop display ni, yang ini. Nanti anda kena installkan apps yang ni pada iPad anda. Ianya adalah percuma. Yang paling penting adalah percuma. Baik, once anda dah install, okay, pada iPad dan pada juga desktop window anda. Okay, once dah bila anda dah install pada laptop anda, anda akan nampak yang macam ni. Sebenarnya anda boleh setting lah frame rate dia sama ada yang ni. Tak boleh besar pula, tak boleh zoom. Okay, yang frame rate ni anda boleh settingkan kepada high frame rate, quality high. Kita boleh settingkan di situ. Okay, kemudian Splashtop ni, okay, anda install. Okay, anda installkan. Okay, kemudian anda open. Once bila kita open, dia minta kita sambungkan kepada iPad, kepada laptop. So saya daripada laptop, saya sambungkan kepada iPad sekarang. Okay, bila kita sambung, dia terus automatic dapat detect. Nampak? So sekarang ni iPad anda dah jadi external monitor. Sama ada kita nak external ataupun kita nak kita nak dia duplicate. Okay, biasanya kalau kita duplicate, dia akan yang benda yang sama. Contohnya, pergi dekat display, type saja di sini display. Okay, ataupun right click pada desktop, display setting. Okay, bila dah macam ni, okay, tengok yang bawah sekali. Tengok scroll bawah. Display ni kita pilih yang mana? Kita nak pilih duplicate. Kalau duplicate, yang samalah, dia dua-dua sama. Kalau kita extend, maknanya kita jadikan iPad kita ni sebagai external monitor, sebagai monitor yang kedua. Dan kita boleh pilih lah. Kalau ni yang pertama ni kan, nampak? Betul lah ni. Yang pertama ni adalah laptop, yang kedua ni iPad. Sebab iPad saya berada di sebelah kanan. Bagaimana kalau iPad saya berada di sebelah kiri? Kalau berada di sebelah kiri, kita tarik kiri tak jadi kan, sebab dia ni ke kanan. Nampak tak? Mouse dia pergi ke kanan. Kalau ke kiri, senang saja. Tarikkan display kedua iPad ni pergi ke kanan dan apply. So dia akan jadi ke kanan. Kalau saya ke kiri kan, nampak tak pergi. Dia nak ke kiri kan, dia tak pergi. Dia benda ni adalah ke kanan. Okay, so ianya cara yang cukup mudah dan percuma. Okay, mudah dan percuma. So saya ubah balik. Okay, saya dapat. Okay, so ianya cara mudah dan percuma dan anda boleh gunakan lah. Okay, yang best dia boleh guna ni, dia di iPad ni dia boleh touch. Contoh saya tarikkan pergi ke iPad. Yang best dia ni, kita boleh touch di iPad. Nampak? Dia berfungsi di iPad. Ni yang best ni. Okay, dia berfungsi pada iPad kita. So kita nak buka, kita just klik je lah. Alright, so itu saja perkongsian pada hari ni. Kita jumpa di sesi tutorial akan datang. Bye bye.